Sampai angin. Sikit. Itu Sakti. Thank you lah Abel duk bawa kat sini. Welcome car. Welcome, welcome, welcome. Toilet. Yes. The toilet is outside. Wow. Ooh. Now. Jacuzzi. Ooh. Okay lah. Tak sejuk sangat weh. Dah berendam. Sebabkan berjerebu. Nampak.
Coffee cafe. Coffee and coffee cafe. Tu pokok lah. Tapi tak ada kedai dalam tu. Macam pokok bumi. Boleh panggil. Itu bukan. Merim. Si Moncham. Okay. You can for Muslim you can come here to eat at Halal Gebang. Gebang. So ada steamboat. Ini meja lubang ni untuk steamboat. Nama kedai ni Dibang. Dibang. Halal. Dibang. Ini namanya pokok bulu-bulu. Lanang. Pokok bulu-bulu. Ha, bulu dia lepuk, daun dia je kasar. Bulu dia lembut. Halal. Halal. Kau ni yang nak buat. Oh. Ni
pokok pun dah luruh. Tak banyak pokok yang cantik-cantik. So nampak macam tanah tundra.오랜 기다림 속으로 햇살처럼